Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera pelajar sekalian. Okey, sekarang cikgu akan tunjukkan cara penyelesaian bagi latihan uji minda 1.2A. Soalan 1 A, C, E dan G. Okey, untuk A, 3 kuasa 2 darab 3 darab 3 kuasa 4. Okey, cara penyelesaiannya ialah okey. Asas 3, okey, 3 kuasa 2 darab 3 ni bermaksud 3 kuasa 1. Okey, seterusnya, okey, untuk indeks ini ataupun kuasa ini, okey, berdasarkan hukum pendarapan perlu tambah. Okey, tambah indeks. Maksudnya 2 tunjukkan ya, 2 tambah 1 tambah 4. Okey, bila pelajar tulis, okey, indeks ini, okey, pastikan indeks ini okey, pastikan indeks ini tulisannya ataupun nombornya tu lebih kecil di atas berbanding dengan asas. Asas mesti besar. Okey, kita tahu A kuasa N. A ni asas. Asas mesti besar. N adalah indeks ataupun kuasa dia, mesti nombor dia berada di atas dan dia mesti kecil. So, 3, okay. 2 campur 1, 3, 3 campur 4, 7. Okay, jawapannya 3 kuasa 7. Okay, kita lihat untuk B. Okey, 4 per 7 bermakna kuasa 1. Tunjukkan okay, angka indeks dia kuasa 1. Darab. Okey, kemudian okey, bagi indeks dia bermakna 1 tambah 3 tambah 5. Jawapan 4 per 7 kuasa 9. Okey, kita lihat E. 4M kuasa 2 darab 1 per 2 M kuasa 3 darab negatif 3 M kuasa 4. Okey, kita selesaikan. Okey, pertama kumpulkan perkali. Perkali adalah nombor yang berada ya, di depan bagi M ini. Okey, ini adalah nombor biasa. Jadi, kita kumpulkan. Okey, tunjukkan 4 darab 1 per 2 darab negatif 3. Okey, benda kulungan. Okey, kemudian bagi M. Okey, M ini bermakna asas. Okey, asas M. M kuasa 2 darab M kuasa 3 darab M kuasa 4. Okey, selesaikan. Okey, kita boleh potong ya. Okey, yang tinggal. Okey, 2 darab negatif 3. Negatif 6. Okey, M. Okey, tunjukkan. Hukum, okay, hukum indeks bila darab tambah, ya, perlu tambah indeks. 2 tambah 3 tambah 4 negatif 6 M
2 campur 3, 5. 5 campur 4, 9. Okay, negatif 6M kuasa 9. Yang terakhir, negatif X kuasa 4 darab 25 per 4 X darab 12 per 5 X kuasa 2. Okey. Sama seperti jalan kerja DE tadi. Okey. Kita kumpulkan perkali. Perkali tip nombor. Okey. 25 per 4 darab 12 per 5. Kita buat satu lagi kurungan okay, untuk okey. Untuk indeks okay, negatif X kuasa 4 darab okay, X ni bermakna kuasa 1 eh. Kuasa 1 darab X kuasa 2. Okay, satu lagi kurungan. Okay, kita permudahkan. Okay, kita boleh potong ya. Okay, 5 dengan 25. 1 darab 5. 5 darab 5. Okay, 4 dengan 12 pun boleh kita permudahkan. 1 darab 4. 3 darab 4. So, 5 darab 3 dapat 15. Okay. Buat macam ni. Okay, 4 tambah 1 tambah 2. Okay, negatif ni bermaksud negatif X negatif darab 15 sebab kurungan. Maksudnya negatif darab 15 kita dapat negatif 15. So, X 4 campur 1 5, 5 campur 2 7. Okey, jawapannya negatif 15 X kuasa 7. Okey, jadi inilah okay, langkah penyelesaian untuk latihan ini. Okey, pelajar boleh semak okay, sekiranya dah buat. Okey, pelajar yang belum siap dan masih kurang faham, okay, boleh salin ya langkah kerja yang cikgu tunjukkan ini. Okey, terima kasih semua.